Pasal tadi. So I beli butter, serbuk tofu telur, buah naga,
cili, pisang, apa nama ni? Tea. Digestive tea, one coffee, plastic wrap, chicken popcorn. Semalam saya pergi mart, lepas tu tak jumpa telur. So, saya order telur kat Panda Mart dengan yogurt and sweet potato. Yogurt, sweet potato, ni telur. Hari ni, saya akan goreng telur sebab macam busy sikit hari ni. So, okay, simple menu. So saya nak alih meja ni sebab matahari memang memancar daripada situ tau. So bila buat kerja memang kena berkerut je setiap masa sebab memang apa kita panggil silau gila nak mampus. So saya akan alih dari sini ke sana, okay? Thank you.
So hari ni I akan masak tofu telur.
Need a key.